Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'hdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina wa habibina al-Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Alhamdulillah, yang mulia Tok Imeh, Tok Kotik, Tok Bila, Kamakan dan ibu bapa yang dikasihi sekalian. Alhamdulillah, syukurlah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang Allah Subhanahu Wa Taala wifak kita boleh mari jumpa pada waktu petang ni dalam majlis ilmi. Saya rasa gembira mari sini sikit tak ada sudah lagi buat kita nak mengaji dah. Ingat atau babeli mari mula-mula ni dah hak mula majlis ilmi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Masya Allah, sungguh bagusnya imej kita. Apa kata sijik tak ada sudah, sijik tak ada gapo lagi. Ada majlis ilmi dah besar. Oh, tak ada dah. Ayuh cari, tak ada mek lain seperti masjid kita hari ini. Alhamdulillah. Kau dekat. Nak jumpa dengan bulan yang mulia, iaitu bulan Ramadan. Ramadan hari dah hari ni. Tapi hari dah ni, hari dah. Bulan yang mulia iaitu bulan apa? Bulan Ramadan. Majlis ilmi kita ni lah nak buat we kita raguh dan tambah iman kita, tambah semangat kita setiap minggu. Oh, sikit je. Tak rasa sikit ya, masa seminggu kali boleh nak mari mengaji ni penuh dengan malaikat duk keliling kita ni. Oh, nak cari mana malaikat duk doa kepada orang duk tasjid setiap minit, ikan duk dalam laut gapo semua tu duk doa minta ampun kepada Allah orang duk tasjid ni. Semua buat kita duk ngaji tasjid hari ni, walaupun sijid tak ada sudah lagi gapo ni, duk lewah lindungi malaikat, sayap malaikat duk tudung buat-buat kita. Alhamdulillah, jazakallah khair. Besar atau besar, pahala boleh setiap ketik orang duk mengaji agama ni. Pahala boleh. Tak ada rugi sikit apa. Dah kita usaha mari turun bukit tadi ni, ustaz mari ikut ni. Mana ni? Kok cenek naik bukit mari turun. Apa rasa apa tak mau getak gutuh ke apa dah. Ini sekini innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma firlahum warhamhum, di saudara kita Sukirin dah. Alhamdulillah Tuhan selamat kita hari ni. Demo kata bukit, ustaz bukit pun tak apa. Dekat kot ni. Dekat kot ni. Dan alhamdulillah boleh jumpa dengan kau kita. Lalu kita tengok nak mari ya hari Maat dulu lagi. Hujan lebat reno-reno pun nak mari. Hujan itu Imam Ashraf kita tu mari atau tak usah mari ha ustaz. Kita baca tebah kok di dekat dengan Tanjung Mah dah kata nak langsung mai kok ni lalu lah. Tak imej atau tak usah kacau lah. Tak air banyak dah. Air duk naik. Cang, itu hari Maat tu air duk naik. Tak apa. Tak ada apa lah. Bawa mulai hari tu jadi kayak pula. Atau nak mari cari orang kau ni. Siuk lah. Jadi kayak ular. Loh. Sebab tu hai uji. Hari ni hingga roh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi nak oyak uji ya semua ni. Air buah ke. Ribuk ke. Hak mari tempat kita. Mangai 2-3 hari mangai tu. Ribuk dengan air. Dengan apa banyak tu. Semua tu dah ada skor-skor nak mari masuk musim ni. Bukan musim dia. Bukan musim dia, musim learning ni.
Habis dah kalau orang kata suruh buah habis dah, dah. Musim buah habis dah. Tapi dia Tuhan nak jadi bulan ni, bulan ni. Ujian nak lepas hari ni, lepas hari ni, esok hari esok apa semua tu. Wa basyiris sabirin. Oh ni hak sangat penting dalam Quran. Semua Tuhan ada uji setiap ketik, setiap masa kita Tuhan ada uji. Uji paham ketah kita. Uji kerak kita tak boleh motong ujian. Marah lajak pula, tusu tak tubek mana, getah dan getah menduruh pula apa semua tu Tuhan ada uji kita. Wa basyiris sabirin, Tuhan uji dengan aibah, Tuhan uji dengan apa? Naksa yang nak tengok kata kita ni. Jadi orang yang sabar ke dak wa basyiris sabirin, mawi berita gembira lah kepada orang yang sabar. Orang yang sabar balah mana orang sabar? Alladzina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Dan qalu inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Semua duk sampai situ tu kita bau wasa apa sedap hidup dunia ni. Dak tu dak saya ketah balik saya apa ketah menangis tiap balik hari tak habis lagi ketah balik. Pariye udah bau duk bunga balik ke apa semua tu. Kalau tak klik pada inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, bukan milik kita tak dunia ni, bukan. Kebong bukan milik kita. Kita mari cara hak Tuhan. Hak Tuhan wi ko asyrah 5 rai, wi ko saya 10 rai. Tolong jaga-jaga start tengok. Dapat zakat tak ada. Ayah nak wi lah. Tuhan wi kita tak biar awak nak tubuh jadi payah sikit oh, itulah. Eh Tuhan. Tapi semua tu uji ya Tuhan. Wi pahas itu kata uji ya Tuhan. Balas mana kita kena syukur juga. Nah, paham ketah kita nak suruh balik ya balik. Alhamdulillah ala kulli hal. Kalau ia duduk molek, alhamdulillah bina'am, alhamdulillah illazi bina'matihi tatimus salihat. Itu, orang Islam, orang mu'min balas tu. Tipa benda yang kita tak kenal pun, alhamdulillah juga. Tipa benda yang kita setuju pun, alhamdulillah juga. Jadi tak ada duk wai-wai gapo lah. Menyuk mahal lah ni pun, alhamdulillah ala kulli hal. Menyuk naikai mahal lah ni, ustaz dua lah. Mahal, menyuk naikai lah gini ni. Anak menyok-nyok, anak menyok pada. Alhamdulillah. Menyok kau naik semua. Kau naik. Kita, kena pakai kereta, kena pakai mutu, apa semua ni. Alhamdulillah, ala kulihan. Kalau menyok murah, menyok apa kita setuju dengan padang, dengan anggup peraman kita. Alhamdulillah, ala kulihan. Sebab itu hidup kita ni, hidup dengan alhamdulillah, ya sedap. Ya sedap. Dan siapakah dalam hadis Nabi SAW, Tuhan cedek baitul hamd. Bagi orang yang apabila mati anak dia, mati isteri dia, dia alhamdulillah inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Apa kena umur kita murih tunggu dok alhamdulillah apa orang mati. Tapi dalam hadis Nabi haji apalah tu. Alhamdulillah inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Kita wasa pemujur orang tu mati dah. Tak syukur pada Allah dia boleh selamat dah. Dia pergi dengan selamat tak kena kira apa dah. Surah amalan apa semua tu dia pergi dengan selamat dah dari kubur kita. Alhamdulillah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Orang boleh kata belah tu Tuhan jadi satu umuh dalam syurga nama Baitul Ham dan umuh orang yang doa alhamdulillah. Habis tu anak kita Tuhan uji anak kita, Tuhan ambil anak kita, Tuhan ambil dia. Alhamdulillah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hak ni hak Nabi SAW hajar dalam hadis dia. Dan insyaAllah kita mari jumpa pada bulan Syaban kita. InsyaAllah bulan Syaban ni satu bulan yang mulia jugalah. Itu amin boleh bagi doa bagi itu. Amin. Ada satu doa hok ustaz waris hari ni. Baik doa tu. Bulan Syaban bulan yang Allah Taala nak akad semua amalan kita. Wait ustaz ada dah. Ya. Dah. Tuhan nak akad amalan kita semua. Kuamdi, kumrau, semua amalan kita. Allah Ta'ala nak akad naik langit habis. Daripada bulan Syabah ni. Tuhan nak kira habis amalan kita. Wah naik langit. Kalau setiap hari pada waktu petang. Dan waktu petang Tuhan akad amalan kita naik langit habis. Dan habis tu Nabi SAW banyak puasa. Nabi banyak puasa kali pada bulan ni. Bulan Syabah ni. Dengan sebab bulan yang Allah Ta'ala akadkan amalan kita
naik kepada langit, Nabi SAW Nokwi Allah Taala malaikat akak amalek malaikat kuandi dekat kebaikan naik langit tu dengan keadaan dia duk puasa. Ni Nabi sallallahu alaihi wasallam jar eh. Kita mai dah ni dalam banyak-banyak hadis Nabi royak kata itu kata tak ada isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam tengok Nabi tak ada. Banyak Nabi puasa lebih daripada bulan Syakban. Puasa banyak lebih daripada bulan Syakban. Untuk apa? Untuk sedia nak masuknya bulan Ramadhan. Pada malam nisfu Syaban. Malam nisfu Syaban, dia ada kelebihan dia. Dia ada kuang kuasa hak dia pada malam nisfu Syaban tu. Hak ni hak kita nak ngaji hari ni. Malam nisfu Syaban, Allah Subhanahu Wa Taala turun tengok hamba dia. Tengok mama, tengok ayah-ayah, tengok pok kita semua ni. Dah, turun mai tengok. Buat tu. Allah Subhanahu Wa Taala royak dia nak ampun dosa semua, dosa-dosa kita. Besar. Allah Taala nak ampun semua dosa-dosa kita nak buat mari. Salah, gapo mari semua tu. Allah Taala nak ampun dosa kita semua pada malam nisfu Syakban tu. Allahu Akbar besar. Kecuali dua golongan yang tak dapat keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dua fok yang tak leh. Tuhan tak ampun fok dia dua fok. Fok mana nanti Tuhan tak ampun dia? Yang pertamanya golongan yang syirik kepada Allah. Doa hari ni ialah dah ni. Doa hari ini untuk Allah Ta'ala jaga kita, jauh kita daripada syirik kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Syirik syah ni Tuhan murid sungguh. Sebab kita merekehkan Allah, ihanatullah. Dah rekeh, buat main-main dengan Tuhan, buat tak ada tak ada percaya kepada Tuhan mana. Jadi pergi minta kot paham kayu tu, minta kot tu, minta kot ni. Dah menyebabkan Tuhan murih, tak ada gapo hak Tuhan murih lebih daripada syirik. Dah sampai itulah pada malam ni susah be dosa kita gapo ngupak dosa gapo lagi tu Allah Taala nak apung lagi malaikat dosa gapo dia dosa orang yang syirik kepada Allah. Allah tak akan apung orang ni, dosa orang ni Allah Taala tak akan apung dia. Doa ni kena doa semualah. Terutama belum nak sapan ni, insyaAllah mudah-mudahan Allah Ta'ala jadi kita gulungi orang yang tak ada syirik kepada Allah. Hari-hari doa ni cik boleh kita baca. Nabi tak royak suruh baca pergi mana, tapi doa ni Nabi baca, ada dari hadis sahih. Dan Nabi baca, Allahumma inni a'udzubika an usyrika bika wa ana a'lam. Wa astaghfiruka lima la a'lam. Tak tahu dia buat bahasa Melayu. Sebab ustaz duk ngajar hok folk crew kan. Pakai ambil hok tu lalu dah. Ya, ya, pakai bahasa Thai. Tak ada nak tulis makna bahasa Melayu dah. Pakai ambil hok tu mari lalu dah hari ni dah. Doa ni sangat penting. Ada hok ingat dah, alhamdulillah. Dengan sebab syirik so ni, Tuhan tak akan bersyurga kepada kita. Dah, doa ni sangat penting. Allahumma inni a'udzubika. Ustaz awak merah molek betul kan itu makna dia dah. Dan minta ya Allah, Allahumma inni minta a'udzubika. Jagalah kita ya Allah. An usyrika bika wa ana a'lam. Daripada syirik kepada Allah. Dengan keadaan kita tahu kata benda tu syirik cerak. Nah, benda tu syirik cerak. Kita tahu kata benda ni syirik cerak. Tapi kita buat lagi. Doa kepada Allah, Allah Taala jaga kita, tak sewi kita buat. Ya syirik ya ada banyak pula. Syirik besar, syirik halus. Kalau kita tak takut syirik halus, syirik besar tak ada apa. Kita duk mengaji semua majlis ilmi ke apa semua tu boleh jaga. Syirik halus ni lah payuh kita nak jaga. Syirik halus tak masuk riya. Deh, ada kakah mah sikit ke awasa. Nak hakik lengih sikit deh.
Okey okey kita deh. Bukan sininglah, bukan buat kita lah. Ada pakak kakak mamsa waso nak selok kan kubung dia naik sikit win apa kuning-kuning sinar-sinar. Semua tu takut masuk le syirik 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 halus belaka tu. Deh pakak gelemah pakak apa kacik dia selok semua. Oh ya kita tengok gelemah dia kat unge tak apa lengi. Pakak tak apa. Deh tapi we jauh daripada gapo dia? Jauh daripada syirik insya-Allah. Syirik-syirik Allah gapo dia? Beli kereta baru-baru waso apa nak waso apa nak takabburlah. Nak we orang tu tengoklah we orang ni. Ataupun buat amalan gapo bukan kerana Allah nak we orang tu tengok nak we orang ni tengok gapo semua tu sia belaka takut masuklah syirik. Benda yang kita tahu. Allahumma inni a'udzubika an usyrika bika wa ana a'lam. Syirik yang kita dah minta Allah Ta'ala jaga kita. InsyaAllah dia baca doa ni akan selamat. Akan selamat. Nih, daripada syirik. Sebab. Wa astaghfiruka lima la a'lam. Betul? Kita minta. Wa astaghfiruka. Minta oleh Allah Ta'ala tu apung. Minta keampunan daripada Allah. Wa astaghfiruka lima la a'lam. Daripada benda-benda syirik yang kita tak tahu. Kita tak tahu atau benda ni masuklah syirik ke tak syirik. Kita tak tahu. Minta oleh Allah Ta'ala apung. Dah, sanding kalau kita tahu. Orning, minta apung syirik yang kita tak tahu. Perlu kita baca insya-Allah Allah Ta'ala akan apung dosa-dosa kita. We kita jadi ahli syurga di hari akhirat nanti. Nah, dengan sebab kita doa jauh daripada syirik inilah Allah kita nak dapat keampunan daripada Allah. Malam Isra', malam Mi'raj Nabi sallallahu alaihi wasallam tu Nabi terima tiga perkara. Yang pertama timonyo semaya di Sidratul Muntaha lepas pada langit yang ketujuh. Yang kedua Nabi terima juga iaitu Allah Taala nak wisik kepada umat Nabi Muhammad bagi orang yang tak syirik kepada Allah Tuhan nak wi dia tu boleh masuk syurga nak apung dosa-dosa dia orang yang tak ada syirik pada Allah. Yang ketiga Nabi terima ayat Quran ayat akhir daripada surah Baqarah, tiga ayat akhir daripada surah Baqarah terima di Mi'raj. Mi'raj Isra Mi'raj Nabi ni nak wi faita ni umat dia ni gambar kata Nabi besok pergi dah di syurga. Nabi besok tengok dah keadaan ahli neraka balas mana. Nak we kita yakin Nabi dengar suara bila duduk dalam syurga. Yakin kata syurga ada. Nabi kita tengok dah syurga. Kita maya tak ugi hari ni sebab ada syurga. Kita puasa tak ugi hari ni sebab ada syurga. Dah semua tu Nabi nak main yunyan kepada kita tak mau. Oh, maya syurga baik mana tak tahu dah. Nabi kita dah turun mari goyak pada kita sapah ini kita berimej kepada mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu gapo Isra' dan Mi'raj Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tu dah. Ning satu doa boleh ngapa ngapalah boleh baca bacalah kita dah boleh ngapa baca tu hok start wi kertas ni dah klik gi baca klik gi gapo ngapa wi ingat lepas maya ke api yang mana waso apa diri kita nak takabur gapo tu baca doa ni. Dah waso atau tak sedak weh, waso apa takut tak mau syirik pada Allah weh, baca doa ni. Dah baca doa ni insya-Allah Allah Taala nak selamatkan kita dan kita nak boleh dapat keampunan daripada Allah pada malam nisfu Syakban. Ni so, yang kedua malam nisfu Syakban juga. Yang kedua malam nisfu Syakban Tuhan nak wig apa lagi? Yang kedua Tuhan tak apung dosa pada malam nisfu Syakban bagi orang yang balak. Oh, payah belakang. Benda besar-besar belakang. Allah. Terutama balak. Kawai waris, kawai wadik, apa semua tu. Payah belakang tu. Habis tu orang putus silaturahim dia tak boleh masuk syurga. Besar. Orang boleh jaga silaturahim dia di antara adik kakak dia, waris dia. Orang ni boleh masuk syurga. Hadis tak ada payah ni. Cuma sangkung hak patibat dalam masyarakat kita semua payah benda ni. Benda ni benda payah. Benda-benda tak sebalah ni benda payah. Terutama ada orang mai tanya ustaz. Ustaz waktu baik satu video berkenaan dengan buku ni lah. Allah Ta'ala tak boleh masuk
syurga bagi orang yang putus silaturahim dia ya, atau adik ayah dia ni tipu tanah ayah dia ni puluh rai pas nak bagi maaf baik mana ustaz? Tipu puluh rai. Kalau serai tu boleh bagi maaf ustaz apa? Lahan no, ustaz putus kamu lah dengan ayah. 45 tahun lah. Kecek langsung lah. Tanah-tanah boleh dia lah ustaz. Tapi tak kecek tak padukah pun langsung lah buaya. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ayah belakang tu dah. Kalau sikit-sikit kita pun ustaz royak boleh lah ya. Boleh. Royak tu adik. Astagfirullah. Astagfirullah. Hodok baloh kapal tu wadu dah. Wadu. Orang hodok baloh lagi tak wadu lagi. Tuhan tak akan apung dosa dia pada malam ni sepuluh Syakban. Dia tak boleh sik. Malam tu dia tak dapat keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala pada malam ni sepuluh Syakban. Hodok baloh ngapi ya gimana? Tak usah hodok kira. Tak usah kira banyak lah gini. Tapi yo benda pun prayuk benda gapun kita ke maaf lu yo nak yo nak terima maaf kita tak saya maaf kita tak apa cuma kita gini kita orang pening nah kita orang pening gi sayang maaf dia dah dulu kita duk balah dua ni boleh tu ayo nah kalau orang tindakan itu ya maaf dia dah kita duk balah dulu ni lama dah ni. Ih, dia payah dah. Pasal payah dah. Tapi kita tak bisa paloh, tak apa. Kita tak bisa paloh, tak apa. Tapi ni orang ada, ada paloh pun biar. Kita kira dah dunia ni. Tak usah kira dah akhirat esok lah. Susah. Pik panci kati hok kita dengan biar-biar ni. Pik panci dah dunia ni. Pik panci lalu dah. Pah, lalu dah. Pik panci. Tak usah dah. Tak usah paloh. Dia tak ada apa-apa hal ni paloh. Buku adik-wadik, buku tanah, buku gapo balas tu. Buku kamang, buku potpak yuk, buku gapo gitu. Alhamdulillah, burung nak ngaji juga. Itu beres, insyaAllah. Nak tahu kata, paloh ni tak ada bedah gapo. Terutama paloh buku khilaf, buku gapo semua ni, we happy. Tak kena ada paloh buku gapo-gapo, insyaAllah. Kita mari jadi orang yang baik. InsyaAllah dah, waktu dah, aduk balas biar, kita maaf dah. Maaf dah terosak apa? Tak nak jumpa ni. Assalamualaikum. Dulu ni kita dah, talah itu-itu, maaf. InsyaAllah. Okey, maaf ni seni, tak ada balas dengan orang ni seni. Balas dengan orang ni nak duduk tak lekat dah. Jadi duduk tak sedap. Okey, balas dengan orang ni jadi duduk tak sedap, insyaAllah. Malam tu, Tuhan nak apung orang yang tak ada balas, tak ada deki. Deki ke orang tu, deki ke orang ni. Wasapa hina orang tu, hina orang ni. Tuhan nak apung juga dosa orang yang tak wasa deki, tak gapo ke orang tu, insyaAllah. Amalan mudah-mudah yang kita nampak. Tapi nak buat tu, berat, rasa payah. Rasa payah, insyaAllah buat kita majlis ilmi di sijik ni, sijik Darun Naim ni. Kita boleh buat belaka, benda tak nak payah, insyaAllah. Boleh Syakban ni, tak minta dua tu je. Doa hak syirik pada Allah ni, jauh kita daripada syirik. Jauh daripada balah. Semua dosa-dosa salah gapoh kita buat dulu tu Tuhan janji dalam hadis tu. Nabi SAW royak dalam hadis dia. Dia nak ampun habis dosa-dosa. Tak ada apa lah kita hari tu dah, insyaAllah. Kalau dapat keampunan daripada Allah, masuk boleh masuk boleh poso pun puasa sedap. Ni masuk boleh poso puasa tak ugok. Nak maya sunat puasa tak ugok. Nak maya taweh bangun geliat gapoh. Poso puasa tak gerak, nak baca Quran puasa tak gerak. Oh, cer penuh. Wainah penuh. Bukan Covid, wainah. Penuh, karak api hati ni. Nabi royak hati kita karak juga dah, hati kita karak. Hati karak, buh keru tak mana kalau itu dah, pak orang nak buh keru tu dah. Karak tak mana sumaklah tak masuk. Pak orang nak buh keru tu dah. Dia orang panggil apa? Buh keru tu. Yang ada email? Ha? Lagi je tu dah. Ha? Kalau karak nak buh masuk tak? Mulah karak mana buh. Dah. Tak masuk. Kau tu. Maya sunat potok masuk. Maya taweh potok masuk. Puasa apa dia baca Quran potok masuk. Zikir potok masuk. Sijik puasa tak segi tak agak. Semenak-menak ke apa? Penuh. Karak. Karak. Nabi ajar kata suruh kita wear karak kita dengar kita istighfar. Tak ada payah ni Nabi ajar. Nak basuh karak kita ni dengar kita istighfar kepada Allah.
Istighfar dah tak payah ni. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Masuk karak kita. Ya ada masa juga. Bomo je royak. Makai ubat masa ni dah. Tu postak yang dikayak pun ni makai ubat ni. Pak Jem makai ubat ni. Pukul ni, pukul puluh, pukul dua, pukul ni, uruk. Uyengok. Dah, uyengok dia turuk. Nak masuk karak kita ni, Tuhan itu Tuhan ajar juga dalam Quran. Masa nak wek karak kita ni, masa nak masuk karak kita nak istighfar ni, hak paling molek kali, wabil asharihum yastaghfirun. Masa sahur, waktu sahur. Lah ni kita tak bangun. Tapi nak ayat cedek boleh puasa ni, kalau kita boleh bangun lah ni, alhamdulillah. Masa sahur tu lah, orang makan sahur, makan sahur tu lah. Wabil asharihum yastaghfirun. Masa kita basuh habis. Cuci. Belum nak pergi motong pagi, belum nak pergi mangkis sikabu pagi, belum nak pergi kedai kopi, belum nak pergi mana tempat-tempat pagi tu, cuci dah. Terah kita buat. Pagi tu waso nak bayar nasi kabu ikut orang, okay. Pagi tu waso nak sedekah ikut budak, pagi tu waso nak baca Quran, waso nak gapo, you mari diri sebab you habis benar-benar duk cuma dalam. Maksiatlah yang nak buat kita tu berat nak buat amalan yang banyak. Apabila habis benda tu, oh, ringan waso ringan. Terah kita buat. Kalau dia buat dah, alhamdulillah. InsyaAllah, alhamdulillah. Wabil asharihum yastaghfirun. Sifat ahli syurga. Ahli syurga, dia tak tinggal masa ni. Masa sahur, belum subuh. Habis tu, apabila masuk bila puasa ni, mama-mama dia bangun dulu sikit dah. Bangun panggak gula ke, bangun buat gula ke, ataupun bangun menanak nasi ke, biar tu kena ikir, gorang ikir ke, biar tu. Jangan lupa istighfar kepada Allah masa sahur. Ya royak masa sahur lalu dah. Nawi kita faham lalu dah. Nah, royak masa belum subuh masa mana? Masa sahur kita tahu lalu dah. Pukul 4. Tak apa. Belum ada tu pun tak apa. Nah, masa sahur, masa kita makan sahur. Jadi, boleh puasa ni belum kita nak makan sahur tu, kita bangun wei awal sikitlah. Wei basuh tubuh kita ataupun lepas makan sahur, start nah, baca Quran, start istighfar, start baik subuh. Kena buat belah situ. Sebab nak masuk bulan puasa ni, kalau kita tak ada pen, tak ada gapo, masuk bulan puasa baik saja juga kita. Kita kena cedek lalu dah. Tahun ni nak baca Quran habis 30 juz tahun. Setahun pula boleh. Setahun. Sebulan ni azal lalu dah hari ni, kalau tak azal lagi, niat lalu dah bulan puasa tahun ni, saya nak habis satu kali kotak. Tuhan weh pahala syak dah. Baca tak habis sampai 15 juz ya. Tak apa dah, kita niat dah. Tak ada sungguh. Apa boleh dia masuk, apa boleh rokok masuk, tak ada sungguh. Dan itu tak tumpah pula, tak apa dia. Tapi tak ada tahun ni, tak ada baru bunga apa dia. Kok azir kita tahun ni nak baca Quran. Kalau hak baca tak reti mana lagi, daripada hari ni saya nak pergi ngaji Quran, mah orang yang mengajar Quran, hak reti-reti mengajar Quran, tak usah malulah ngaji Quran, tak usah malu. Habis bulan Ramadan, bulan Quran, kita tak boleh baca Quran pada bulan Ramadan. Oh, Ramadan kisah saja ya kita. Tak ada beza pun dengan bulan lain-lain. Tak usah lah. Dan kita niat molek tahun ni, ya Allah, doa pada Allah, ya Allah, ni puluh tahun lah, ya Allah, kami ya Allah tak pandai baca Quran lagi, ya Allah, kami boleh baca Quran lah, ya Allah. Quran tak ada payah kali. Usaha sikit, buat sifat malu. Ya malu tu, ya payah. Malu ya tua orang nak pergi ngaji ni. Tak lah, tak lah, ini tak ada lah. Untuk email kita, biar pandai-pandai boleh ngajar, insyaAllah. Untuk email buat program ngajar Quran agar apa semua, we boleh baca boleh puasa. Satu cerita Ustaz nak royak di Madinatul Munawwarah. Ada seorang rajulun kabir fi sin, orang tua. Orang tua tak pandai baca Quran. Orang Arab ni, orang Arab. Kalau orang kita tak ada apa, orang Arab pun ada orang tak pandai baca, tak pandai nulis bahasa Arab.
Serupa orang Melayu kita, tim Melayu tak pandai ahli baca apa semua tu. Dah, orang Arab pun serupa tu, kita jangan faham agak orang Arab ni pandai belakon. Dah. Dia kena mengaji juga. Ya umur tua dah, kasihan dah kita kira habis dah, rajulun kabir fi sin. Dah orang tua. Siapa dia? Dia tu tak pandai baca, tak pandai menulis. Quran tak pandai baca, tak pandai menulis langsung. Menulis tak ada ayat dah, dia tak pandai baca. Tapi dia yuhibbun al-Quran. Dia kasih kepada Quran umur ni buluh dah. Belum ada tu tak say Quran duk buat mana toh, tak tahulah dia tu. Umur ni buluh mari nak kepada Quran. Oh, buat kita ni tak dapat 60 lagi. Buat kita daripada 20 hidup ngaji Quran duk gapo dah. 10 tahun hidup ngaji Quran. Ya Allah, Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Dia mari naik ke sijid, sijid Madinah. Nampak orang okay, pemuda dekat sijid, dia ambil Quran, ya khuzul mushaf, dia ambil Quran. Baca tak reti. Dah, umur 60 baru naik sijid. Mayes tahiyatul masjid ambil Quran. Ki cari orang okay, pandai baca Quran. Suruh orang okay, pandai baca Quran, baca je nak dengar je. Nak baca tak reti tapi nak dengar. Setiap kali dia naik sijid, setiap kali dia naik sijid, mek Quran, kiwi orang okay, baca dia dengar, baca tak reti. Mek Quran. Wei pemuda baca, baca dengar dengar. Supo kita lah kita tak reti. Buka dalam YouTube ke okay, anak cucu kita hajar ke apa semua, nah. Dia tak ada malu. Siapa satu hari dia naik sijil, mayat tahiyatul masjid, mek yakuzul mushaf, mek Quran. Wei pemuda baca, siapa kepada sujud tilawah, sujud sejadah. Sujud sejadah, orang kita panggil sujud sejadah. Mereka itu, dua-dua orang itu pakai sujud sejadah. Terdapatinya, orang tua tu tak bangun dah. Faruhu ilallah. Mati dalam keadaan sujud kepada Allah. Dengan sebab dia yuhibbun al-Quran. Nabi weso wi sahabat ya baca sedak-sedak mai Quran wi sahabat ya baca ya dengar orang okay, baca sedak-sedak. Alhamdulillah tahun ni kita kalau boleh ben mufid sungguh sedak. Tak kelik mai apa Quran lah malas sungguh tahu eh. Insyaallah insyaallah. Dek Quran sedak ya sedak Quran. Wahum yastabshirun. Uthman bin Affan kata wahum yastabshirun ya sungguh senang dengan Quran. Kalau bahaya sungguh sedap lebih pada pening lagi. Semua bahaya. Wahum yastabshirun. Lah mana tak tahulah. Wih bahaya sungguh. Bahaya dalai sungguh Quran. Sedap. Dah sedap. InsyaAllah. Dah itulah cerita dia. Mati dalam keadaan sujud. Orang okay, tak biasa nak Quran. Mari umur tua. Yuhibbun al-Quran. Nak pada Quran. Dia wih pemuda baca wih dengar. Orang ni. Nak dapat la'allakum turhamun. Dia nak dapat rahmat daripada Tuhan. Dengar saja ya, bukan baca gini. Orang dengar Quran saja, orang ni nak dapat la'allakum turhamun. Dia nak dapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Teh, lo ni tak ada payah. Buka YouTube, buka gapo semua. Nak dengar tu email seorang mana, boleh dengar belaka. Masyari, Tok Imel Sudih, Tok Imel Gapo, boleh dengar belakang dia hari ni. Terlalu kita dengar sungguh, senuk sungguh. Kalau ustaz duk dengar itu, Syekh Jabir, apa? Jabir. Ahli Jabir. Oh, senuk sungguh. Kita duk mikir serabuk-serabuk buka ya ni, tak kata ni. Dah. Ya kena kita kena teragak atas yatuh dah seorang mana hok sudah. Dah yatuh hok kita lah, kita minat lah. Ada ustaz gi wak kai di Pisenulo tu sana bakok tu. Ada seorang acan daripada Mo Narisuan. Dia bukan dia tak ada pergi agama apa. Dia tak ada pergi agama apa, dia serabut, dia kata dia dengar surah Yasin pada waktu pukul 1 malam ya royak. Dia serabut kerja ke apa? Dia pun surah Yasin dia ya. Tapi dia dengar Masyari. Dengar surah Yasin hak Masyari, habis dia tu. Hak serabut dia semua tu habis pada hari itu.
kita Yasin dengan mati. Ya tak ya tak tiba, cuma sudah seno. Ni orang bukan Islam. Nah, tapi ya seno dengan Quran. Nah, ketika Umar bin Khattab tak masuk Islam tu, nah duk curi dengan adik dia nak baca Quran. Nah, dengan sebab tak biasa. Nah, insya-Allah boleh Quran ni kita boleh sungguh dengan program Quran. Walaupun tak boleh baca habis satu kotak pun, dalam satu hari we ada kita baca Quran. Nah, walaupun tak habis pun tak apa. Cuma nak we ada kita duduk dengan Quran. Dah sebab Quran lah nak tolong kita dah ayat kan Aisyah tak ada lah. Tok Imam Ashraf nak tolong tak boleh, saya nak tolong tak boleh. Pada nak tolong tak boleh, tak boleh. Dia nak tolong kita tak boleh. Quran Nabi ayat diri Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Nak tolong sain dia. Dah mulai puasa jangan duk sain kita kopi banyak ai katuk dah. Kita kopi dah. Dah kok gerai-gerai kok pada tu jangan duk sain banyak. Sain dengan Quran banyak boleh puasa dah. Sain dengan Quran banyak dah. Syafa'ati apa dia nak tolong kepada orang yang duk dengan dia. Quran yang tahu, yang reti dah insya-Allah. Itulah boleh puasa ni hak kita kena cedek. Supaya start ayat ni mula-mula kita kena basuh diri kita. Nabi nak Isra' Mi'raj tu malaikat mai belah dada dia dulu. Kali yang kedua ke kali yang tiga naik belah dada dia, betulah baru boleh pergi Isra' Mi'raj Nabi SAW supaya nak cuci, nak pergi jumpa benda-benda yang baik tu. Kita nak jumpa benda-benda baik pada bulan Ramadan, supaya itulah nak pergi cuci habis dosa-dosa kita tak ada. Kita insyaAllah tak yakin kalau dosa-dosa kita tak ada, boleh puasa marilah, maya sunat kita tak butuh. Dan terawih kita tak butuh, baca Quran kita tak butuh, zikir kita tak butuh, azkar pagi kita tak butuh kalau kita tak ada uzur, tak ada apa insyaAllah. Dan inilah besarnya dan bulan Ramadan nak mari sapa ni bulan Quran. Yang kedua kita kena cedek Quran, bukan cedek saja tak di rumah saja dak lah, cedek baca learning ni. Kalau tengok salaf bulan Syakban, bagi orang salaf boleh Quran. Dah, bagi orang salaf boleh Syakban, boleh Quran. Fok yo nak katuk kedah nak buat gapo semua ni, nak mari duk dengan Quran, duk baca Quran gapo semua fok yo tu. Insya-Allah, insya-Allah buat kita sungguh juga dengan Quran. Dah, pada boleh Quran yang nak sapa ni, puasa we ada sungguh. Nah, puasa we ada sungguh, insya-Allah kita akan ngaji majlis ilmi, akan depan-depan ustaz-ustaz mengajar malah mana puasa, batal puasa gapo semua ni. Tapi hok start gini Tok Imam Ashraf suruh koyak kata nak cedek siap sedia balah mana nak jumpa dengan Ramadan, balah itulah hak yang sangat pentingnya. Dan waktu kita pergi mengaji sikit-sikit banyak, jangan lupa majlis ilmi yang tinggal insya-Allah. Orang duduk dalam majlis ilmi berkat belaka, harta dia berkat, anak dia berkat, apa semua insya-Allah. Dan Allah Taala nak wih berkat kepada orang-orang yang duduk ngaji agama, dia tak sesah apabila dia mati. Semua pakat klik pergi cari Tok Imam belaka, tak ada klik pergi cari Tok Nebel, tak ada. Hari kita mati tak ada tamnen besar tarah mana pun nak klik mari cari Tok Imam, suruh mari kapek, suruh mari gapo, ya cuk di agama. Dan kalau kita tak ada agama, oh hok ni sangat rugi. Habis itulah boleh hantar anak-anak cucu kita mengaji, kita boleh buat sini bina anak-anak cucu mengaji Quran, mengaji gapo sini. Oh comel benar. Dan comel benar. Agama so yang nak boleh jaga pok dia pada masa lo ni. Dan masa yang berubah di hari ini ni dengan teknologi, dengan gapo sangat banyak hari ini ni, tak ada pihak nak boleh jaga mereka itu. Mereka buh agama masuk dalam dia, insyaAllah dia akan selamat mana-mana tempat kita insyaAllah. Nah, doa pada Allah sangat pentingnya doa. Boleh puasa, puasa. Kalau kita tengok ayat syahrul ramadhan allazi unzila fihi al-quran hudan linnas, lepas ayat tu sakup dengan doa lah tu dah. Ya, doa pun sangat penting dalam hidup kita. Tuhan hatta ujian mari, doa pada Allah, ya Allah, kami salah apa ya Allah, kamu we hatta ujian mari kepada keluarga kami, hatta ujian mari kepada tempat-tempat kami ni ya Allah. Neh, lepas tu banyak istighfar kepada Allah pada masa waktu sahur. Ha, waktu sahur kalau learning kita boleh bangun maya qiyam, mulai bangun maya tahajud dah, molek benar. Ni sifat ahli syurga. Dan insyaAllah kita umur banyak dah, gapo banyak dah, we adalah amalan-amalan balah ni. Belum nak pergi motong, terutama orang pergi motong nyuluh. Dan belum nak pergi motong nyuluh tu, siap sedia tu, boleh maya tahajud tu molek. Dan boleh maya tahajud tu, boleh
doa pada Allah sikit-sikit, tak apa dah, dua rakaat tak apa dah, witir sikit tak apa dah. Lepas tu pergi motong pergi mana-mana tempat, insyaAllah kita tak rugi. Kalau hidup belah tu, dunia pun tak rugi, akhirat pun tak rugi. Kalau kita pergi dengan tak ada gapo, subuh-subuh pun lucu juga, tu rugilah dunia akhirat rugi. Na'udzubillah min zalik. Dan banyak kita tu doa kepada Allah, dan mudah-mudahan doa hak yang kita minta, minta hak molek lalu dah. Nabi suruh minta doa, minta molek lalu dah. Kalau minta syurga, minta syurga Firdaus lalu dah. Jangan waso kata, oh kita tak boleh syurga Firdaus dengan kita ni orang kampung, orang motong nak masuk syurga Firdaus belah mana. Tak, Nabi tak hajar belah tu. Nabi hajar kalau minta syurga, meminta lah syurga Firdaus. Nah, syurga hak para-para ma'an nabiyyin wa siddiqin wa syuhada wa salihin. Nah, syurga, minta syurga Firdaus lalu. Hari-hari, jangan lupa kita minta syurga. Jangan lupa kita minta kita terjauh daripada api neraka. Kalau dia minta jauh daripada api neraka 3 kali, api neraka tak akan makan dia, tak akan bakar tubuh dia. Kalau dia minta syurga 3 kali, syurga akan boleh dia. Habis tu hari-hari kita kena buat ada 3 kali minta jauh daripada syurga, daripada neraka, minta we boleh syurga. Dan lepas tu minta hak yang hak kita kena minta lagi, minta we anak cucu kita, zuriat kita jadi orang yang soleh. Nah, hak ni pun sangat penting juga. Nah, kalau dia tak soleh, dia tak apa, susahlah kita. Nah, tapi semua tu ujian daripada Allah nak tengok kita sabar dah. Nah, ujian semua mari, kalau tengok para-para nabi, nabi doa kepada Allah. Nabi Yunus ketika duduk dalam perut ikan tu, duduk dalam zulumat, dia minta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Duduk dalam tangtan mulah, tak boleh nak pergi dah, tak tahu nak pergi ke mana dah, tak ada jalan dah. Doa kepada Allah. Dah doa kepada Allah terutama. Dah penuh habis lah. Orang ni pun main minta hutang, orang ni main minta hutang, ya Allah, kami tak ada, ya Allah, minta Tuhan dulu. Baru kita pergi minta ke waris-waris kita pia-pia dah. Kita doa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kalau duduk dalam susah, duduk dalam gapo, insya-Allah. Dah masa apa tak apa minit lah, kita akan masuk waktu asar dah. Dah hari ni alhamdulillah, terima kasih kepada Allah Taala, dan terima kasih kepada Tuan Imam Ashraf, terima kasih kepada Kotik Tuk Bila kenakan makan masjid sini. InsyaAllah pun kita boleh seterusnya dah, seterus dalam majlis ilmi, dalam apa. Dan mudah-mudahan kita akan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan lupa doa hak Ustazwi tu, kalau ingat dah alhamdulillah, kalau tak ingat lagi klik-klik tengoklah sikit dah. Mudah-mudahan kita selamat daripada syirik. Dan apabila selamat daripada syirik, Allah Subhanahu Wa Taala akan beri syurga kepada kita di hari akhirat nanti. InsyaAllah kita doa sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Rabbi zidna ilma warzukna fahma. Allahumma fahkihna fiddin wa alimna ta'wid wa dina ila siratikal mustaqim. Rabbana iftah baynana wa bayna qawmina bilhaq wa anta khairul fatihin. Rabbana innana amanna faghfir lana zunubana wa qina azaban nar. Wa qina azaban nar. Wa qina azaban nar. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام وارفع وباء أميخا برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.